Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So ini adalah introduction guideline, writing guideline. So the writing guideline on how to write your chapter 1 introduction. So basically in your chapter 1 should include introduction, background of study, problem statement, objective, research questions, scope of study, significance of study, expected results and summary. Alright, so for the introduction, what is introduction? Introduction is the purpose of the introduction is to provide an overview of the study to be conducted. The introduction highlights key issues related to the focus of the project or study. These issues are usually briefly described in a few paragraphs and supported by findings of previous projects or study. Okay, this is the example on how to write the introduction. First, example 1. The depletion of world petroleum reserve and the increased environmental concerns have stimulated the search for alternative sources for petroleum-based fuel, including diesel fuels. Because of the closer properties, biodiesel fuel fatty acid methyl ester from vegetable oil is considered as the best candidate for diesel fuel substitute in diesel engine. Next, example 2. Okay. Selepas pertengahan tahun 1990-an, pelancongan penyelaman scuba adalah antara pelancongan alternatif yang semakin pesat membangun dan popular di peringkat antarabangsa. Setiap tahun, sejumlah besar pertukaran mata wang asing berlaku, terutamanya di negara-negara pesisir pantai yang mempunyai potensi persekitaran yang kaya dengan sumber marine, terutamanya landscape semula jadi, pelbagai spesies haiwan dan tumbuh-tumbuhan akuatik, gua atau gunung berapi di bawah air dan lain-lain. Okay, dalam kurungan Hall 2005, Alban et al. 2008, Peters and Hawkins 2009 merujuk kepada citation. Okay, siapa yang menyatakan pernyataan tersebut. Jadi finding yang mengatakan berkenaan dengan negara-negara pesisir pantai yang mempunyai potensi persekitaran yang kaya dengan sumber marine, terutamanya landscape semula jadi, pelbagai spesies haiwan dan tumbuhan akuatik, gua atau gunung berapi di bawah air dan lain-lain. Okay, yang menyatakan pernyataan ini diambil dari Hall, Alban dan Peters and Hawkins. Jadi kita mesti kreditkan kepada mereka jika kita ambil knowledge daripada mereka. Pendapatan sesetengah negara, contohnya Greece, amat bergantung kepada industri penyelaman scuba. Kepentingan aktiviti penyelaman scuba dalam industri pelancongan dapat dilihat dalam jadual 1. So, adalah kat situ jadual 1-nya. Okay? Alright. Jadi, dalam introduction perlu bermula dengan background of study. The background of study is focusing on the latest information that related to the current issue. The purpose is to provide an overview of the study to be conducted. This section also highlights major or current issues related to the focus of the study. The issues are usually briefly described in a few paragraphs and supported by the findings of previous studies such as books, journal articles, reports, newspapers, or government policies. Among the things that can be submitted are as follows. First, what is the current situation in the industry? Second, why should this study be conducted? So this is the rationale of the study. Okay, jadi kita kena tengok apa masalah semasa yang berlaku dalam industri kita. Jadi berdasarkan permasalahan tersebut, apa solution yang perlu kita propose. Contoh yang pertama, the decrease in world petroleum reserve and increase in environmental concern have accelerated the search for alternative sources for petroleum-based fuel, including diesel fuels.
Because of the closer properties, biodiesel fuel, which is fatty acid methyl ester from vegetable oil, is considered as the best candidate for diesel fuel substitute in diesel engine. Alkaline catalyzed method is the most developed among biodiesel production process. However, the disadvantage of this method include difficulties in the recovery of glycerin, a need to remove the catalyst, and the high needed. Studies to reduce these weaknesses will be very useful to improve biodiesel production. Therefore, this study, blah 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 blah. Okay, contoh yang kedua. Okay, ni sama juga macam contoh tadi. Okay, setiap tahun, sejumlah besar pertukaran wang asing berlaku di negara-negara pesisir pantai yang kaya dengan sumber marin terutamanya landscape semula jadi, pelbagai spesies haiwan dan tumbuhan akuatik dan gua atau gunung berapi di bawah air. So, siapa yang mengatakan pernyataan ini? Okay, pernyataan ini dipetik dari Hall, Alban, Peter dan juga Hawkins. Banyak negara telah menjalankan pelbagai usaha untuk mengeksploitasi alam semula jadi mereka bagi menarik pengunjung dan seterusnya menikmati faedah pasaran pelancongan penyelaman antarabangsa termasuk Malaysia. Justeru itu, kajian ini bertujuan untuk membincangkan industri penyelaman scuba dan impak terhadap komuniti pulau di Malaysia. Okay, jadi dalam background of study, dia ceritakan apa masalah yang berlaku pada setiap tahun. Setiap tahun ada sejumlah besar pertukaran mata wang asing berlaku. Okay. Kemudian apa yang telah dibuat? Ya, apa yang telah dibuat sebelum ni? Banyak negara telah menjalankan pelbagai usaha untuk eksploitasi alam semula jadi mereka bagi menarik pengunjung dan seterusnya menikmati faedah pasaran pelancongan tu. Okay, jadi itu apa yang dah dibuat. Jadi tujuan kita punya buat kajian ni untuk apa? Untuk membincangkan industri penyelaman scuba dan impaknya terhadap komuniti pulau di Malaysia. Okay, jadi ini secara pendeknya lah. Jadi sepatutnya kalau dalam kita punya writing, setiap pernyataan yang kita bagi itu perlu ada elaboration dia lagi. Alright, contoh yang ketiga. Generally at frequencies below 7 GHz. Okay, signal fading due to the rainfall and atmospheric gases, snow and ice crystals is very small and can be neglected in radio system design. However, at frequencies above 7 GHz, raindrops to become serious and contribute to transmission losses. Okay, kenapa dia tulis nombor 1 dan 3 dekat situ? Sebenarnya 1 dan 3 itu merujuk kepada citation juga. Siapa yang bercakap tentang apa jadi kalau below 7 GHz? Apa jadi kalau above 7 GHz? Okay, tapi dia tulis dalam bentuk nombor. So at the back nanti dia akan senaraikan nombor 1 siapa yang cakap, nombor 3 siapa yang cakap. Jadi nak buat citation kita ada beberapa kaedah. Okay. Nanti kita akan tunjukkan macam mana format untuk tulis citation. Okay. Jadi untuk setakat ni korang boleh buat dalam format korang menggunakan cara yang tadi. Yang mana siapa yang cakap tulis nama dia kemudian koma tulis tahun. Okay. Siapa yang cakap tulis nama dia kemudian koma tulis tahun. Alright. Tak payah buat macam ni. Ini betul juga tapi ini another format. Right, the fading depends on the value of specific fading, frequency, polarization, temperature, path length and latitude. Okay, ni siapa yang cakap? Nombor 4 yang cakap. Siapa nombor 4 tu? Jadi kita akan tengok dekat bahagian reference lah. Okay, siapa nombor 4? Most of the studies related to rain fading are based on data obtained from the temperate region. The models developed do not give an accurate prediction of rain fading in tropical and equatorial regions like Malaysia. Therefore, more studies are needed in order to obtain a better rain fading prediction models that suits the tropical and equatorial climates. The study of radio wave propagation in such an environment is necessary for optimization of system development. Di study
Okey, apa dia? Okey, ni contoh yang keempat. Macam mana nak tulis background of study? Dalam pasaran hari ini, banyak perniagaan berusaha untuk mencari strategi yang dapat memberikan kelebihan berbanding pesaing-pesaing lain. Banyak syarikat masih belum mempunyai kesedaran tentang peluang serta manfaat yang boleh diperolehi daripada pengurusan rantaian bekalan PRB yang berkesan. So, masalah dia sekarang adalah berkenaan dengan pasaran kan, perniagaan. Banyak syarikat yang belum ada kesedaran, okay, macam mana untuk tiada kesedaran tentang macam mana untuk dapatkan peluang, okay, serta manfaat daripada pengurusan rantaian bekalan. Okay, concern dia adalah berkenaan dengan pengurusan rantaian bekalan. So, matlamat utama pengurusan rantaian bekalan ni untuk apa? Mengintegrasikan dengan lancar rantaian bekalan daripada pembekal bahan mentah sehingga ke pelanggan. Okay, bagi mendapatkan kelebihan daya saing dalam mencapai kepuasan pelanggan yang tinggi. Beberapa kajian mengenai PRB telah menunjukkan kaitan positif di antara perniagaan dengan PRB yang berkesan. Okay, siapa yang cakap berkenaan dengan kajian PRB ni menunjukkan kaitan positif? Okay, mungkin CB dan Bayraktar tahun 2003 tu dia telah buat kajian berkenaan PRB. So, dia find out bahawa PRB, kaitan antara perniagaan dengan PRB memberi kaitan yang positif. Okay, kemudian tahun 2005, Min dan kumpulan dia, et al tu dan kumpulan dia, okay, dia pun ada buat kajian berkenaan dengan PRB dan mendapati bahawa perniagaan dengan PRB pun menunjukkan kaitan yang positif. So, sebab tu diambil statement tersebut, beberapa kajian mengenai PRB telah menunjukkan kaitan positif antara perniagaan dengan PRB. Okay, so disidekan CB dan Bayraktar 2003, lagi seorang Min 2015. Kajian-kajian terdahulu ini banyak tertumpu kepada amalan PRB dalam syarikat pembuatan multinasional yang besar. Okay, siapa yang cakap? Siapa yang cakap bahawa PRB ni ada kaitan dengan multinasional yang besar? Mana awak tahu? Okay, Basnet, Sambavisan dan Jacob yang cakap. Akan tetapi, keperluan dan persekitaran perniagaan kecil dan sederhana di Malaysia amat berbeza daripada perniagaan multinasional yang besar. Justru itu kajian spesifik. Okay, jadi berdasarkan apa yang dia dah jumpa tadi, dikata PRB ada kaitan antara perniagaan dengan PRB. Okay, kemudian Basnet, Sambavisan dan Jacob pula kata yang kajian terdahulu banyak tertumpu pada amalan PRB. Okay, dalam syarikat pembuatan multinasional yang besar. So, ada kaitan dengan PRB. Maka, apa yang dia nak buat sekarang? Kajian spesifik berkaitan PRB yang melibatkan perniagaan kecil dan sederhana di Malaysia amat diperlukan supaya dapat meningkatkan daya saing perniagaan. Dan itu kajian ini, apa benda tu tak nampak. Okay, ni contoh yang kelima. Okay, untuk contoh yang kelima pun lebih kuranglah konsep penulisan dia. So, boleh baca. Ini contoh yang keenam. Untuk rujukan kamu lagi, boleh baca. Okay, ini contoh yang ketujuh. Okay, boleh baca. Okay, kemudian selepas background of study, kita kena ada problem statement. So, problem statement refers to an issue or problem that needs a solution based on the background of the study. It describes the problem to be overcome as well as the contribution of the study findings to solve the problem either in whole or in part. Okay? Di problem statement ni dia refer kepada, merujuk kepada isu yang memerlukan solution kepada background of study kita. Contohnya buat pasal apa? Okay, contoh buat pasal ada yang buat pasal scrub muka kan contohnya. Okay, apa masalah yang berlaku dengan scrub muka sedia ada sekarang? Apa isu dia? Mungkin dari segi kualiti produk dia yang terlalu kasar sehingga menyebabkan hakisan pada kulit muka. Atau mungkin juga pada kualiti production dia sebab mengambil masa yang lama untuk menghasilkan produk. Okay, jadi masalah-masalah itu kita ambil kira untuk kita cari penyelesaian dia. So, it describes the problem to overcome as well as the contribution of the study findings to solve the problem.
Okay, untuk kita selesaikan masalah tersebut. The problem statement must have a clear correlation with the background of the project or study, taking into account the following. Okay, kenapa awak menyatakan itu masalah-masalahnya? Sebab awak dah cerita dekat dalam background of study tadi. Okay, apa yang orang dah buat. Okay, contohnya orang dah buat, okay, berkenaan dengan scrub muka. Dalam cerita background of study, kita dah ceritakan tentang bahawa scrub muka ni, kita kena pakai, okay, scrub muka ni dia perlukan oleh masyarakat, okay, untuk apa? Untuk cuci muka. Contohnya, okay, siapa-siapa menyatakan, siapa orangnya, menyatakan bahawa scrub muka ni penting sebab kalau tanpa scrub muka tak boleh buang kulit mati. Contohnya kan. Okay. Jadi sekarang tadi kita dah cerita pasal background scrub muka. So problem statement kita pergi kepada apa permasalahan kepada scrub muka yang kita ceritakan tadi. So, antara yang perlu kita titik beratkan, yang pertama adalah the factor or cause of the problem. Okay, apa yang menyebabkan problem tu berlaku? Apa yang menyebabkan problem itu berlaku? Okay, contohnya tadi, scrub muka tu kasar. Okay, scrub muka tu kasar. Jadi, apa yang menyebabkan scrub muka tu kasar? Apa faktor dia? Sebab dia buat daripada pasir. Contoh. Kemudian impact on the country, society, economic, environment. So impact dia kalau tengok pada scrub muka tadi kepada society lah. Sebab masyarakat yang menggunakan scrub muka tersebut menyebabkan kulit muka terhakis. Contoh Okay. Jadi reference issue such as, okay, jadi bila kita pergi kepada problem tersebut, okay, kita akan pergi kepada apa yang orang dah buat berkenaan dengan scrub muka. Jadi kita akan tengok kepada reference, kita pergi kepada preliminary research method dan juga kita pergi kepada article or journals, reports and juga past studies. Okay, ni contoh cara penulisan problem statement. Okay, contoh yang pertama. Most of the research related to signal fading due to the rain are based on data obtained from the temperate region. These models do not give an accurate prediction of rain fade in tropical and equatorial regions like Malaysia. Little is known about the effect of continuous heavy rainfall in tropical region, particularly on 26 GHz frequency band, which offers advantages such as higher bandwidth to broadband wireless access (BWA) and higher bit rates to individual users than the more typical use 10 GHz. Therefore, studies are needed to obtain a better rain fading prediction model that suits the tropical and equatorial climates. Okay, next, contoh yang kedua. Kejadian keracunan makanan akibat bakteria Campylobacter species yang terdapat pada ayam semakin meningkat. Okay, tu masalah dia. Dalam ayam ada Campylobacter species. So, bakteria Campylobacter species ini menyebabkan kepada keracunan makanan. Bakteria ini boleh menyebabkan cirit-pirit, kerosakan sistem saraf dan kelumpuhan serta kerugian ekonomi. Setakat ini, pengawalan Campylobacter species hanya tertumpu pada kawalan di ladang ayam daging. Tapi adalah mustahil untuk mencapai kawalan sempurna sepanjang masa. Justru itu, inisiatif untuk pengawalan yang berfokuskan kepada persekitaran penyediaan makanan dan teknologi kawalan yang mudah dikendalikan oleh pengguna serta amat murah diperlukan. Yang masalah di sekarang adalah pengawalan bakteria ini hanya fokus kepada kawasan ladang saja. Okay, tapi macam mana pula dengan persekitaran keseluruhan? Jadi sekarang apa yang diperlukan adalah perlu ada inisiatif untuk pengawalan yang berfokuskan kepada persekitaran penyediaan makanan. Okay, dan juga teknologi kawalan yang mudah dimiliki oleh pengguna serta murah. Okay. Contoh yang ketiga. Malaysia menghadapi kesukaran untuk memenuhi permintaan rumah kediaman oleh rakyat kerana kaedah pembinaan tradisional melibatkan kos yang tinggi serta kadar produktiviti yang rendah. Secara purata, hanya sebuah rumah dapat dibina oleh seorang pekerja dalam setahun. Okay, ini masalah yang dihadapi. Jadi bagi menangani isu ini,
CIDP menggalakkan satu anjakan paradigma dalam proses pembinaan iaitu pendekatan tradisional ke pendekatan industri. Okey. Jadi cerita dia adalah berkenaan dengan pembinaan tradisional melibatkan kos yang tinggi. Okey, memang itu yang disyorkan oleh CIDP. Walau bagaimanapun, kajian-kajian dijalankan mengenai IBS dalam sektor pembinaan di Malaysia mendapati terdapat halangan-halangan yang membantutkan penggunaan kaedah pembinaan baharu ini. So tadi macam dah selesai, tapi sebenarnya penyelesaian yang diberikan tu tadi ada masalah lagi. Yang mana masalahnya adalah halangan yang membantutkan penggunaan kaedah pembinaan baharu. Setakat ini, suatu gambaran menyeluruh serta pemahaman yang lebih mendalam mengenai halangan terhadap penggunaan IBS dalam kalangan pembina-pembina di Malaysia masih kurang. Okay, tanpa maklumat ini, kajian serta langkah bagi mengatasi halangan-halangan ini sukar dilaksanakan. Okay, justru kajian ini nak buat apa? Contoh yang keempat, contoh yang kelima boleh baca. Okay, contoh-contoh ni jadikan sebagai rujukan lah untuk penulisan kamu. Okay, selepas problem statement, okay, dah tahu apa masalah, kita kena tahu apa jalan penyelesaian yang kita pilih. Okay, jadi jalan penyelesaian yang kita pilih, kita guidekan diri kita di dalam objektif. So, kita nak buat apa sekarang untuk selesaikan problem statement kita? The objective of the study clearly states on how the purpose of the study can be achieved. Okay? Jadi sebenarnya kita nak buat apa? Tujuan kajian kita sebab kita nak selesaikan masalah tersebut. Itu adalah purpose. Okay? Jadi objective of the study mesti clearly state on how the purpose of study can be achieved. The number of study objective purpose range from 2 to 3 objective. Okay? Objektif mesti ada dalam 2 ke 3. Tak boleh lebih. Tak boleh 1. Okay? 2 atau 3. So cara-cara untuk kita create kita punya objektif, tengok pada formula SMART. S-M-A-R-T. Specific, measurable, achievable, realistic, taking into account time constraint. Specific. Spesifik, fokus kita nak buat pasal apa. Okay, kalau pasal skrap muka, fokus spesifik pada skrap muka. Skrap muka pun meluas. Okay, dari segi bahan penghasilan dia ke, dari segi masa yang diambil untuk menghasilkan produk ke, okay, dari segi kualiti produk untuk menghasilkan skrap yang lembut, yang soft, yang smooth ke. Okay, so mesti spesifik. Buat skrap betul, tapi spesifik lagi. Nak fokus kepada apa tujuan kita ni? Apa masalah kita tadi? Measurable. Sesuatu yang boleh diukur. Dan bila ada sesuatu benda yang boleh diukur, so mesti ada keputusan dia. Okay? Contohnya, measurable. Kita nak buat sesuatu scrub yang lembut, yang smooth, tak nak kasar. Okay? Jadi, hasil dia nanti jawapannya adalah satu scrub yang lembut terhasil. Contoh, achievable. Sesuatu benda yang boleh dicapai. Contohnya, saya kata saya nak buat scrub. Okay? Saya nak buat scrub. So bila buat scrub yang asal contoh daripada tanah, so dia kasar. So kita mesti tukar bahan tanah tadi kepada benda sesuatu yang boleh dicapai. Contohnya saya nak tukar kepada pasir. Okay, pasir pun kasar juga. Saya nak tukar kepada tepung gandum. Contoh, tanah liat. Okay, ataupun saya nak blendkan batu, jadikan dia lembut. Okay, untuk hasilkan scrub. Okay, itu adalah sesuatu benda yang achievable. Okay. Contohnya, suka-suka hati, saya nak tukarlah orang sebelum ni dah buat scrub pakai batu, pakai pasir, okay? Tapi kasar. So saya nak tukar, nak buat scrub saya pakai air. Contohnya. Logik tak? Mesti ada reason. Kenapa nak pakai air? Okay, kenapa tadi saya kata nak pakai tanah liat? Sebab tekstur tanah liat dia macam pasir tapi dia lebih lembut. Kan? Okay. Seterusnya, mestilah realistic. Okay. Okay, and taking into account time constraint. Okay, so macam mana cara nak tulis objektif? Tengok contoh yang pertama. In this paper, we focus on developing a method to help developers identify whether a protocol implementation is susceptible to manipulate attacks, compute the sequence of message that can be used to mount the attack. Okay,
Tengok contoh yang kedua. Objektif kajian ini adalah untuk, yang pertama, untuk mengenal pasti wujudnya pencemaran silang Campylobacter yang berlaku di persekitaran dapur semasa penyediaan ayam daging. Jadi first, dia nak kenal pasti dulu wujud ke pencemaran silang tu. Maka dia buatlah beberapa analisis untuk memastikan bahawa persekitaran dapur dia tu ada tak Campylobacter species. Okey, yang kedua, untuk mengenal pasti perbezaan keberkesanan penggunaan teknologi cook in the bag dan keberkesanan sejuk beku sebagai teknologi kawalan. Okey, jadi dia ada dua metod yang dipropos untuk mengatasi masalah pencemaran silang Campylobacter ni. Yang pertama, dia guna teknologi cook in the bag. Yang kedua, dia guna teknologi kawalan menggunakan sejuk beku. Okey, jadi bila dia buat analisis ini, maka dia nak kenal pasti sama ada teknologi cook in the bag ataupun kaedah sejuk beku yang lebih berkesan untuk mengatasi masalah pencemaran silang. Maka berdasarkan apa objektif yang dia buat ni adalah result dia. Untuk yang pertama ada result dia. Okay? Yang kedua pun mesti ada result. Contoh yang ketiga, okay, tengok to identify the significant factors for abandoned project restoration. Okay, to identify the significant factor for the discontinuation on proceeding with the restoration of an abandoned project or non-revival of an abandoned project. And yang ketiga, to develop, validate and test the abandoned project restoration model. Okay, tengok contoh yang keempat. Objektif dia yang pertama to determine. Okay, objektif dia mesti to. Okay, kita nak buat apa? Untuk to determine the strength, density and elasticity of cement bottom ash bricks. Okay, mula-mula dia nak tahu dulu strength, density and elasticity. So, this is measurable. This is realistic. This is achievable. Okay, nanti akan ada result dia. Strength result macam mana, density result macam mana, elasticity result macam mana. Kemudian, bila dah dapat result yang tu, dia proceed kepada step yang kedua. Step yang kedua nak buat apa? To compare strength, density and elasticity. And then dapat result daripada yang dia dapat nombor satu, dia nak compare pula. Okay, from the comparison, ada result dia pula. Okay, apa dapat selepas di compare? So, lepas di compare, dia nak buat apa? To identify the potential bottom edge as a replacement. Okay, lepas dah compare, dah tahu strength ABC macam mana, density untuk ABC macam mana, elasticity untuk ABC macam mana. So, based on the results from number 2, okay, ambil salah satu A atau B atau C, okay, yang mana yang lebih sesuai untuk dia buat sebagai bottom, sebagai replacement material, okay, of cement production in cement bricks. Okay, seterusnya research question. Research question. Research questions are basically specific questions that researchers want to answer based on the objective of the study. So, by referring to the objective, dia nak cuba jawab objektif tu. Jawapan dia jadi macam mana? Dia nak cuba jawab. Dia tak tahu lagi ni sebab research tak buat lagi. Tapi, dia nak cuba jawab. Contoh tadi pasal density, strength dengan macam ni. Okay, contoh ada tiga bahan. So, dia nak cuba jawab, mungkin adakah bahan A strength lebih tinggi daripada C dan D. Ni dia agak. Dia memang dah agak. Barang A ni ada strength lebih tinggi daripada B dan C. Okay, contohnya. So, adakah bahan A mempunyai strength lebih tinggi daripada B dan C? Itu adalah research question. It should be written in the form of question. Mesti dengan tanda soal. Tak boleh objektif, tak boleh tanda soal. Objektif mesti to. Okay, bila pergi pada research question, okay, dia mesti ada tanda soal. Okay, what, when, how. Okay, if the research question involves testing hypotheses, making comparison, determining the existence of relationship, making prediction. Okay, jadi berdasarkan literature review yang dia dah buat, okay, berdasarkan background dia dah tulis, okay, dia dah boleh agak. Berdasarkan objektif yang dia buat ni, dia dah agak. Supposedly jawapan dia akan jadi macam ni. Tapi tak semestinya kena jadi macam tu. Okay, some like hypothesis. Okay, contoh lagi. Antara A, B, C tadi kan objektif yang ketiga. Yang mana yang dia pilih untuk menggantikan untuk buat bricks kan. Okay, so antara A, B, C
adakah bahan A adalah bahan yang terbaik untuk digantikan untuk buat batu bata? Kan? Okey, contoh kepada skrap muka kita pula. Skrap yang sedia ada buat daripada pasir, sukasa. Okey, so bahan apa? Kita ada 3 jenis bahan untuk gantikan pasir. Yang pertama, saya cadangkan tanah liat. Yang kedua, saya cadangkan tepung gandum. Yang ketiga, saya cadangkan garam. Okey, ataupun pasir pantai. Contoh. Jadi antara 3 ni, adakah tanah liat adalah yang paling bagus untuk kita gantikan pasir tadi untuk buat skrap? Itu adalah research question. Okey, ini contoh cara nak tulis research question lah. Okey, jadi which protocol implement is susceptible to manipulation attacks? What sequence of message compute can be used? Okay. Okay. So setakat tu saja, nanti kita akan sambung lagi slide kita dengan scope of study. Okay, insyaAllah jumpa lagi nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.